Okey, ni saya nak tunjukkan cara beli secara tunai ataupun guna Easy Payment Plan, EPP. Alright. First, pergi ke website saya, order.kukuwatervita.com. Okey. Pertamanya, pilih tiga line atas ni. Lepas tu, Shop Now. Alright. Lepas tu, pilih Kuku. Okey, contoh... nak beli si model. Okey, buy now. Alright. Pilih type outright. Okey, so kat sini ada promotion. Contoh kita nak ambil sama-sama good air combo. Kalau tak nak, ambil yang atas lah. Okey, ni contoh yang promo. Okey, pilih yang tu. Yang ni beli dua penapis udara dapat max blender. Free. Okay. Lepas tu next. Okay, ni pilih lagi satu produk. Contoh ambil si model juga. Okay, lepas tu tekan next. Okay, type. Individual lah. Untuk beri pasang kat rumah. Gender. Contoh saya lah. Okay. Nama mesti ikut IC. Okay. Contoh, okay, ni bahasa lah, terpulang lah, pakai bahasa apa. Okay, yang ni kalau nak sama-sama promo, nak dapat EQ, tapi ni tak ada, tak payah dulu. Okay, next. Okay, ni alamat. Oh. Contoh negeri Johor, postcode pun kena betul. Lepas tu yang ni segamat, location contoh Mana Putra. Lepas tu mailing address ni klik je same yang ni, same je. Lepas tu next. Okay, nama pun perlu ikut IC, nombor telefon. Ni kalau ada tempat-tempat rumah lah. Kalau tak ada, kosongkan. Okay, ni pun billing SIM. Contact SIM. Okay, sama je. Lepas tu ni email. Alright, lepas tu ni nama wife. Ni nama family terdekat lah. Kalau kawan tak boleh. Okay, wife. Okay, next. Okay, ni pilih nak full payment terus ke ataupun nak buat deposit dan buat EPP. Right, contoh saya full payment lah, terus masukkan debit card ataupun nak bayar online banking pun boleh. Lepas tu pilih bank apa. Right, tapi kalau nak buat EPP, pilih EPP, deposit 100. So 100 ni akan bayar dulu EPP tu, kemudian masa technician datang rumah lah. Okay. Dia boleh pilih lah nak pakai debit card ataupun online banking untuk deposit ni. Okay. Kalau nak online banking, online banking. Kalau nak debit card, debit card. Ataupun credit card. Alright. Kalau kata nak bayar deposit pakai online banking, pilih online banking. Lepas tu pilih easy payment. Lepas tu contoh pakai kad kredit M-Bank, pilih M-Bank. Lepas tu pilihlah berapa bulan, 36 bulan. So harga cash bagi dengan 36 bulan. Right? Lepas tu I have read. Lepas tu nanti masa technician sampai, kena tunjuk IC lah. Lepas tu confirm and pay now untuk deposit. Saya nak online banking, pilihlah saya nak pakai Maybank to you contohnya. Lepas tu confirm and pay now. Lepas tu masuklah detail. Ni biasa dia automatic lah, generate. Check balik nama semua betul, lepas tu pay online. Okay, ni nak pakai online banking. Kita pilih login lah macam biasa. Lepas tu dah payment, dia akan pergi ke installation stage. Maksudnya pilih tarikh untuk pasang lah. Itu je.